Ketua Jurulatih Harimau Malaya Kim Pan-gon akan terus membimbing skuad Harimau Malaya bagi mengharungi perlawanan penting termasuk pusingan kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027, lapor Bernama. Perkara itu disahkan Naib Presiden FAM Datuk Muhammad Yusuf Mahadi dan berkata tiada permintaan rasmi dibuat Persatuan Bola Sepak Korea Selatan KFA kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM untuk membawa pulang Pan-gon kepada pasukan negara kelahirannya itu. Menurut beliau, FAM sudah pun menandatangani kontrak dengan Pan-gon dan mempunyai perancangan tersendiri bagi memastikan peningkatan prestasi berterusan skuad Harimau Malaya. Harimau Malaya mencipta kejutan apabila mengikat skuad Taeguk Warriors 3-3 pada aksi terakhir kumpulan E Piala Asia di Stadium Al Janub pada 28 Januari lepas. Selain itu, beliau berkata FAM turut mengucapkan penghargaan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Kementerian Belia dan Sukan KBS yang memberikan peruntukan khas RM5 juta kepada Harimau Malaya baru-baru ini.